Hai semua, selamat datang ke Firas Channel. Okey, hari ini kita masak ikan tenggiri, king mackerel. Okey, so Firas akan masakkan ikan dengan ikan tenggiri barbel. Sedap. Okey, jom masak. Okey, panaskan minyak dalam 4 tablespoon, 4 ke 5 tablespoon. Okey, bila minyak dah panas, masuk kan 1 teaspoon halba campur. Ha. Biarlah dia mesti ketuk dalam periuk tu. Lepas tu masukkan bawang kecil. Bawang kecil ni tak banyak, dalam 3 hingga 4 biji saja. Kita hirislah halus-halus bawang kecil tu. Okey, lepas tu masukkan cili hijau 2. 2 biji cili hijau, tapi buang biji dia. Potonglah kecil macam face potong tu. Dan setelah itu masukkan paste bawang putih dan halia 1 sudu besar. Kalau tak ada, boleh tumbuklah dalam 1 inci halia dalam 5-4-5 bawang putih. Okey, setelah itu boleh masukkan 3 sudu besar rempah ikan plus 1 sudu besar serbuk cili. Firas suka jadikan dia paste dulu. Kita masukkan bancu dalam air kan. Bancu dalam air. Okay, Firas akan masukkan bagi paste ni masak. Okay, masukkanlah 1 tangkai daun kari. Kalau 2 pokok pun, 2 tangkai pun tak apa. Okay, sebiji tomato hiris, atau ni Firas hanya belah 4. Okay, masaklah. Masak paste ni bagi dia pecah minyak. Okey, tambah air sedikit. Okay, bila kita masak kari ni, sebab kita tak nak kari kita cair kan, kari ikan ni kena terlalu sedap. So bowl yang Firas buat paste rempah tadi tu, okay, Firas letak air, bersihkan bowl tu and masukkan. Okay, sekarang ni kita masak je rempah ni. Air tu kita tambah sikit-sikit. Okey, jangan lupa masukkan asam jawa. Okey, Firas lupa nak tunjuk. Ambil 1 tablespoon kan asam jawa tu. Tutupkan je asam jawa tu dengan air, pasal kena pekat. Asam jawa kena pekat. Okey, perah asam jawa tu pekat-pekat. Okey, masukkan. Dan lepas tu kita tambah air sikit. Tambahlah macam ni Firas tambahkan. Firas tengok dia pekat, dia memekat-memekat. Firas tambah sikit, tambah sikit. Tapi jangan tambah banyak-banyak, sebab kari ikan ni dia pekat baru sedap. So kita ikut tengok kepekatan dia. Jangan terlampau cair sangat. Sikit-sikit tambah air. Okey, bagi sementara proses nak bagi rempah tu masak kan. Dia kan bila air sikit, dan kita kacau bagi adunan ni masak kan, bagi rempah dimasak. Kacau je, kacau bagi sebati. Okey, bila dah pecah minyak, bolehlah masukkan ikan tenggiri. Ikan tenggiri ni besar-besar. Firas dapat yang besar dan tebal. So Firas masukkan dalam 4. So sekarang ni kita bagi ikan masak. Dah masuk ikan, biar dia masak. Okay, bagi dia masak lah, tak payah tambah air dulu, sebab kita nak masukkan santan. Okey, bila dah ikan dah masak sikit, kita masukkan setengah cawan santan. Okey, nak masak kari ikan ni, santan pun jangan banyak sangat, nanti tak sedap. Bila santan dah banyak kan, kita tak rasalah rempah tu nanti. Setengah cawan cukup. Dah mencukupi. Okey, lepas tu bolehlah masuk bendi. Bila masak kari ikan ni, bendi ni macam wajib lah. Macam memang kena letak bendi baru sedap kan. Okey, so sekarang ni kita masak. Dah masuk santan kan tadi, kita masuk bendi. Okey, bagi dia masak, bagi bendi lembut. Letaklah garam kita rasa. Kita boleh rasa lah, make sure rasa asam jawa tu ada, rasa masam-masam tu ada, rasa garam cukup. Bila bendi dah masak, maknanya dah siap lah kari ikan kita. Dah saja kan. Nampak dah masak dah kari ikan. Okey, dah lembut dah bendi. Kita tutup api, dah siap dah kari ikan. Okey, sekarang jom kita buat
tenggiri varroa. Okey, Firaj potong dadu tenggiri ni dalam 500 gram. Tenggiri 500 gram, potong sedikit, biarkan dia perap 15 minit. Okay, so panaskan minyak, goreng dulu tenggiri tu. Semua 500 gram tu jangan goreng sekali lah, nanti dia melekat-lekat. Buat dalam 2-3 batch. Macam Firaj 500 gram, Firaj potong dadu. So 3 kali lah Firaj goreng ikan tenggiri ni. Goreng sampai masak lah. Maksud Firaj bukan separuh masak lah, memang goreng dia sampai masak. Tapi janganlah terlampau garing, sebab nanti kita nak gaul lagi kan dengan rempah-rempah. Bagi dia masak tapi jangan terlampau garing. Okey, guna minyak yang sama, keluarkan sikit. Okey, masukkan satu kayu manis, satu teaspoon jintan putih, satu teaspoon jintan manis. Kacau. Okay, lepas tu 2 tablespoon cili kering ni Firaj dah boil dulu. Dah boil, lepas tu kita measure lah 1 tablespoon dah cukup. 1 tablespoon ni dalam 3-4 je. So kita akan potong-potong kan cili kering tu. Okay, lepas tu masukkan 80 gram bawang kecil iris. 80 gram ni dalam 4-5 biji lah. Iriskan bawang kecil. Bila bawang dah lembut, kita masak sampai naik bau, sampai bawang lembut. Okay, boleh letak 1 tablespoon pisang dia dan cili hijau. Cili hijau ni dalam 2 biji. So buang kulit. Buang kulit pula, buang biji. Okey, lepas tu masuklah tomato. Tomato dalam 1 biji, potong dadu. Okey, sekarang masukkan daun ketumbar dalam 1 pokok daun ketumbar dan kacau dulu dalam 2 minit. Okey, sekarang masukkan setengah teaspoon serbuk jintan putih dan kacau. Okey, sekarang bolehlah kita tambah ikan yang telah kita goreng tadi. Bila dah tambah ikan, dah masukkan ikan, masukkan 2 tablespoon cili powder dan masukkan garam sekali. Proses ni gaul je bagi cili powder tu sebati. Bolehlah kacau dalam masa 4 hingga 5 minit sehingga sebati. Lepas tu dah siap lah kita punya tenggiri varroa. Okay, masuk garam. Rasalah garam cukup, rasa rempah cukup, rasa cili cukup. So kacau saja sampai sebati dalam
masa 4 minit, dalam lebih kurang 4 minit lah kita kacau bagi sebati. Nampak menyelerakan kan? Memang sedap. Jangan lupa cuba. Okey, dah siap dah ikan tenggiri varoval kita. Okey, so diharap para viewer semua boleh cuba resipi ini. Mudah dan amat menyelerakan untuk hidangan seisi keluarga. Dan paling penting, jangan lupa subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.